Baik, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga ya. Sekejap ya. Jadi hari ini saya ingin membuat satu live untuk menjelaskan isu yang berlegar di media sosial berhubung dakwaan ya berlaku penipuan ya dan salah guna kuasa melibatkan Zaid Hamidi selaku Timbalan Perdana Menteri dan Saifuddin Nasution selaku Menteri Dalam Negeri. Jadi sejauh mana berlaku penipuan ini dan sejauh mana berlaku salah guna kuasa. Jadi ada pelbagai versi tentang mana berlaku salah guna kuasa. Hari ini saya akan menjelaskan apa yang saya lihat. Okey. Dan untuk penjelasan ini, saya akan melibatkan dalam kronologi peristiwa live yang telah saya lakukan berhubung isu ini kerana apabila saya merungkai ya, rentetan peristiwa, saya perlu libatkan live yang saya lakukan kerana ianya mungkin berkait. Baik. Jadi, semuanya bermula dengan kemunculan satu laporan pada 11 siang yang dibawa oleh portal Pro UMNO bernama Suara TV. Portal ini terkenal dengan membuat penghebahan isu-isu berkait dengan UMNO dan selama ini tepat. Dan sebenarnya saya nak beritahu awal-awal lagi, kali ini pun tepat. Portal ini telah memberitahu sejelas-jelas mungkin bahawa sebenarnya ROS telah memberi surat kepada UMNO untuk memaklumkan bahawa usul tambahan PAU yang melarang pertandingan Presiden dan Timbalan Presiden adalah tidak sah, tidak menurut perlembagaan UMNO. Maka semestinya lah UMNO perlu membuka pencalonan bagi pertandingan jawatan Presiden dan Timbalan Presiden. Baik, merujuk kepada laporan portal Suara TV, saya membuat satu live di sebelah malam. Dan di dalam live itu saya menegaskan bahawa UMNO perlu membuat satu mesyuarat tergempar MKT untuk membuka semula pencalonan kerana jika tidak UMNO sedang melanggari keputusan ROS. Dan saya menasihatkan mereka yang membuat laporan awal kepada ROS untuk membuat satu lagi laporan untuk memastikan UMNO terpaksa membuat membuka pencalonan bagi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden. Jika jelas beritahu saya ya. Okey, baik. Sejurus selepas live saya, saya tak tahu secara kebetulan atau sebaliknya, tetapi mula muncul laporan-laporan media yang memetik Presiden UMNO iaitu Zaid Hamidi. Laporan-laporan ni banyaknya bercanggah tetapi secara am rata-ratanya ianya berbunyi Zahid mendakwa dua perkara. Perkara pertama ya ialah bahawasanya ROS telah menerima usul tambahan PAU yang menidakkan pertandingan Presiden dan Timbalan Presiden. Dan yang lebih penting lagi, ada satu dua laporan yang turut mengatakan Zahid berkata bahawa Menteri KDN iaitu Saifuddin Nasution telah memberi pengecualian kepada UMNO, iaitu UMNO tidak perlu menurut lagi satu section, tak silap saya, perlembagaan parti ataupun akta yang berkaitan, akta yang berkait dengan ROS. Dan menteri memberi pengecualian berdasarkan kuasa yang diberi kepada menteri di bawah Seksyen 70 Akta yang bersangkut dengan pertubuhan. Okey, maknanya menteri telah gunakan kuasa dia yang termaktub kepada di dalam akta yang berkait dengan pertubuhan untuk memberi pengecualian terhadap mana-mana bahagian lain akta tersebut dan memberi pengecualian ini kepada UMNO. Jadi di sini timbul dua perkara menarik ya. Pertama, Zahid secara tidak langsung tembak kaki dia sendiri. Jadi apabila Zahid berkata bahawa menteri telah memberi pengecualian kepada UMNO, bermakna Zahid mengaku bahawa UMNO sememangnya melanggari perlembagaan parti. Tetapi disebabkan diberi pengecualian, sekarang dia tidak perlu patuh kepada bahagian perlembagaan berkait dan oleh itu dia boleh terus halang pertandingan jawatan Presiden dan Timbalan Presiden. Ya, maknanya Zahid dah mengaku
Ahmad Maslan dulu menipu. Kononnya semua yang dilakukan oleh UMNO berhubung usul tambahan PAU adalah tertib dan teratur dan sebagainya. Jadi pendek kata, Zahid telah mengaku bahawa segala yang dikatakan oleh kepimpinan tertinggi berhubung dengan usul PAU tu kononnya semuanya tertib adalah bohong belaka. Dan sekali lagi, saya nak ingatkan anda, Zahid tembak kaki dia sendiri kerana dia mengaku secara tidak langsung bahawa usul itu tidak sah. Baik. Kedua, timbul persoalan surat apa yang Zahid terima. Adakah surat itu dari ROS mengatakan ya bahawa ROS sekadar menerima usul dari UMNO dan sedang mengkajinya, maknanya belum buat keputusan, ataupun ROS sudah menerima usul daripada UMNO dan sudah buat keputusan bahawa mereka mendapati usul itu sah? Persepsi ditimbulkan oleh Zahid bahawa surat dari ROS memberitahu UMNO bahawa usul itu sah, maknanya ROS terima usul itu sebagai sah, maknanya boleh halang pertandingan jawatan presiden dan timbalan presiden. Kemudian hari ini pula tular surat ROS. Okey. Di mana surat ROS tu jelas menunjukkan bahawa sebenarnya ROS memaklumkan kepada UMNO bahawasanya usul tambahan PAU adalah tidak sah, tidak menurut perlembagaan parti. Di sini sekali lagi sudah terbukti Zahid telah menipu kita, melainkan Zahid boleh buktikan ataupun nyatakan bahawa surat yang tular itu adalah tidak sah ataupun tidak sahih ataupun satu penipuan. Tetapi menurut maklumat sumber saya, itu adalah surat sahih bertarikh 2 hari bulan Mac. Maknanya persepsi yang ditimbulkan oleh Zahid, kononnya ada penerimaan surat daripada ROS yang mengatakan menerima usul tambahan. Persepsi yang ditimbulkan bahawasanya ROS bersetuju dengan usul tambahan itu, bermakna usul tambahan itu sah dan jawatan presiden tidak harus dipertandingkan, itu adalah satu pembohongan Zahid. Satu dalam banyak siri pembohongan yang sebelum ini sudah terbukti. Okay? Alright. So maknanya laporan portal Suara TV sekali lagi tepat. Dengan tepatnya, portal tersebut telah mendedahkan bahawa ROS telah memaklumkan UMNO bahawa ianya tidak setuju dengan keputusan usul PAU. Baik. Kemudian semalam, Saifuddin Nasution iaitu Menteri Dalam Negeri telah membuat satu kenyataan bahawa dia tidak tahu isi kandungan surat ROS. Saya berhenti di sini. Maknanya, apabila Zahid mengaku bahawa dia, Menteri Dalam Negeri, telah memberi pengecualian kepada UMNO, okay, maknanya Menteri Dalam, berdasarkan kenyataan Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri tidak merujuk kepada siasatan ROS atau keputusan ROS dan membuat keputusan sendiri. Jadi persoalan yang timbul sekarang adalah Saifuddin Nasution melakukan siasatan sendiri ke? Jika lakukan siasatan sendiri, bagaimana siasatan itu dilakukan tanpa melalui ROS? Adakah Menteri KDN yang memang sebetulnya memantau ROS mempunyai kuasa untuk melakukan siasatan sendiri yang seharusnya dipertanggungjawabkan kepada ROS? Ya, saya fikir tidak. Ini menteri itu memang bertanggungjawab terhadap ROS, tapi siasatan perlu menerusi ROS. Jadi adakah Saifuddin Nasution yang kononnya tidak merujuk kepada surat ROS membuat siasatan sendiri dengan mengenepikan ROS? Siapakah yang terlibat dalam siasatan itu? Bukankah ini satu bentuk salah guna kuasa atau kedudukan? So di situ sudah timbul tanda soal itu. Okey. Ya. Kedua, hari ini pula sudah timbul surat daripada Kementerian Dalam Negeri bertarikh 7 Mac bahawasanya menteri telah memberi pengecualian kepada UMNO. Tetapi kalau surat itu bertarikh 7 Mac, Zahid sudah umumkan sebelum surat itu keluar, iaitu 2 hari lepas, semalam ke 2 hari lepas, bahawasanya Menteri Dalam Negeri sudah memberi pengecualian. Mana satu yang betul? Adakah Menteri Dalam Negeri memberi pengecualian sehari dua yang lepas, ataupun adakah Menteri Dalam Negeri baru memberi pengecualian hari ini kerana surat dari KDN bertarikh 7 Ogos? Jadi, mana satu yang betul? Dan sekiranya Menteri Dalam Negeri telah memberi pengecualian tanpa merujuk kepada ROS,
Bukankah itu satu bentuk salah guna kuasa selain daripada fakta bahawa menteri dalam negeri tidak ada hak untuk melakukan siasatan sendiri? Menteri dalam negeri yang bertanggungjawab terhadap ROS tahu ROS sedang melakukan siasatan. Tetapi dia telah mendahului ROS dengan membuat pengecualian. Jadi dia telah secara tidak langsung membazir masa ROS. Dan ini dikira membuang dana lah. Tapi apa pun, dia melakukan ini nampak jelas untuk membantu Zahid kekalkan. Nampak ada kepentingan peribadi untuk membantu Zahid kekal sebagai Presiden UMNO. Di sini sudah jelas ada salah guna kuasa dan kedudukan. Ya? Bagaimana Menteri Dalam Negeri tidak tahu kandungan surat ROS yang bertarikh 2 Mac sedangkan dia buat kenyataan 7 Mac? Okay? So, Saifuddin Nasution telah juga tembak kaki dia sendiri. Yang lebih lucu lagi, Saifuddin Nasution telah kantoikan Zahid dan Zahid telah kantoikan Saifuddin Nasution. Yang paling lucu, oleh kerana terbukti bahawa Saifuddin Nasution telah salah guna kuasa untuk membantu Zahid, ya, dan oleh kerana Zahid membuat pengumuman bagi pihak Saifuddin Nasution pada tarikh sebelum KDN membuat keputusan rasmi, sudah nampak unsur subahat. Bermakna Zahid juga dikhuatiri telah salah guna kuasa sebagai Timbalan Perdana Menteri. Hebat kan kerajaan Madani ini, ataupun lebih tepat lagi kerajaan nepotisme terbuka ni. Itu sahaja penjelasan saya lah. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.